matter what.山上的路他们遮挡啊，他们遮挡，那个桥关啊，有摩托啊，他们说，现在正在找那个人啊。 严重，在找着那个人啊！现在在找着那个人，那个人掉进去到现在还找不到。他们说这样的路啊，他们说这样的路。 Ini dekat Taman Sedang ah, Taman Sedang oh. Titi tu dapat tahu ah. Ada orang. Oh, kak, ada orang. ¡Yo
sana ada orang ke sana? Sana ada orang? Ada juga? Hah? Sana? Sana? Sana orang mana? Sana gua ada? Sini saja. Sana ada lah. Contoh tau. Tadi nampak motor-motor mana? Tadi itu motor saya nampak, tapi ini juga. Hah? Ini ada nampak dia punya motor mering juga. Ini cara nampak motor mering, dia nampak number plate saja. Oh. Ini cakap saja dia. Ada dua motor bu. Itu orang satu jumpa ah. Belum lagi oh. Berapa orang satu orang? Hah? Ada apa lagi?还在找着哦，帽子是找到了帽子哦，才挖着那个人出来啊，挖着那个人出来。 Taman sedang lah, taman sedang. Tak tahu, tak asal mau ramai.在找着啊，那个人在找着哦，还找不到过啊，在找着。摩托，摩托，摩托。帽子是找到了帽子。 帽子找到了。哎， hey, tengok ah, dia orang cakap ada orang. Anak li burger. Dia orang cakap anak li burger. Mana li beli mana burger? Ini Serdang meh. Gemuk meh. Bukan.
Ini sedangnya je burger bas tena. Itu lah, gemuk mana? Mana tengok? Tengok, dia orang cakap. Dua orang je tu. Seorang India, seorang Melayu. Anak cik ni burger. Tengok, siapa cakap? Tak tahu. Tunggu. Berapa dah? Anak cik di burger, oh. Di? Anak di burger, eh? Dia orang cakap anak di burger ada satu. Ha. Lagi? India satu lah. Ha. India satu, ah. India satu. Ha, ni motor satu. Itu anak perempuan lah baru. Perempuan, perempuan Melayu. Perempuan lagi tak tahu. Perempuan lah. Dia orang cakap dua. Anak ni burger yang ada buat burger. Yang ada lembut dia. Lalu. Burger siapa pernah kerja. Yang adik dia buat burger. Burger siapa pernah kerja. Lancar pak. Aku gemuk. Hmm? Dia lagu tak tahu, saya baru tanya. Saya baru tengok. Tanggal ya. Melayu, Melayu, ada orang cakap Melayu satu orang, India satu orang. India, tapi siapa dia datang? Siapa tu? Yang Melayu dia orang cakap anak burger. Anak burger. Oh. Betul tak betul tak tahu. Kita tengok orang tadi. Apa burger? Lee Burger. Ha? Lee Burger. Ali Burger. Kau tahu ni dia orang cakap APMM nya group. Ali Burger. Ha. Ini squad ni APM. Pertahanan awam yang kan. Mana tengok tu? Mesej. Ha? Tengok. Apa ini? Ini tak, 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 tak. Itu mesej Ali Badar kan. Ha tu. Seorang India, seorang Melayu. Anak Cik Lee Burger. India punya nama siapa dah datang? Anak Cik Lee Burger. Tak buat tak nak ke sana, hai tak buat tak. Tak ada dapat lagi yang itu orang. Thank you.
Jom kan? Kau buka kan? Jom kan? Kau buka? Kau jom nak tengok ya?还找不到那个人，还找不到，他们是说那个伯哥的孩子啊。 八点完了，八点完了，啊，徒弟啊，不光，不光，不光 ，duo， 还得 duo 呢。 现在在派出一个下去啊！好像是两人是吗？对对对，在你家下面那边。 Siapa itu orang tak tahu lagi lah, oh. Orang cakap anak Cik Lee Burger. Tunggulah, oh. Kita tunggu lah. Orang itu tak dapat lagi, oh. Hei. Bukan lah, oh. Tunggu. Cik Lee Burger mana? Ini stesen bar. Ada. Ini dia baru tengok. Ini bukan kot. Ini anak Cik Lee Burger? Bukan. Mana satu Cik Lee Burger? Ini bus stand gemuk mana tu. Alah. Dia mana? Dia. Itu dia tu? Dia. Dia tu? Eh, hey, Burger, Burger. Kalau dia bukan lah. Burger. Kalau itu dia cakap bukan lah. Bukan, bukan, bukan. Ha, Burger. Okay, okay, burger. Oh, yo, nasi mah burger. Okay, ah, saya terkejut dah burger. Bukan, bukan, bukan. Dia orang sudah cakap, bukan, bukan dia. Dia malam ini ada lah. Dia lepas ini dia. Ada lah. Dia malam ini jam baru jatuh. Karena apa sahaja. Okay, okay, bukan dia, ah.
Okey, Nurul, Nurul, burger. Okey, okey, nasib, nasib. Oh. Yala, yala, nasib baik, oh. Okay, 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 okay. Bukan. Kami pun orang mehebat kata adik. Mama tu darah dah naik kepala ketak itu semua dah. Dia orang cakap adik dia aku. Xiao Tuan lah, Xiao Tuan lah. Sekarang ada orang di Xiao Xiamen. Tapi tak tahu juga, takut dia punya adik. Dia ada dua adik, orang itu lah bukan. Saya sedang kedah, sedang kedah. Oh. Sudah apa? Tidak tahu sih Hua dan atau Malaysia dan atau India dan, tidak tahu kok. Sekarang, oh, mereka. Yang ke dan mereka semua yang ke dan. Tidak tahu kok. Tidak tahu lagi. Tidak tahu siapa China, Melayu, India, tidak tahu. Melayu, tahu lah. Melayu. Melayu sama India sama apa? Melayu, India satu. Kenapa cantik ya? Oh. Ini titik bahaya ya? Oh. Sudah lama. Oh, ini oh. Tuan, ada Xiao Tuan lah. Oh, ada orang di sini lah. Kuai lagi. Nampak, tengok, tengok, apa? Eh. Ayah, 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 kat taman sedang, taman sedang, oh. Yeah, man.
那个人不知道是死还是什么了，因为警察他拿白布来的啊，他拿白色布来的啊。plastic 啊，没事啊，啊，没事没事嘛，好像是死了哎，他拿那个白布白色纸袋来的哎。不知道了，不知道了，还不知道。白色纸袋是什么意思？白色纸袋。拿白色纸袋来了啊！白色纸袋，在丹门石凼的桥那边端有一辆摩托跌下去，好像是两个人哦。死了死了哦，那个两个人多烂哦。Standby 这，不知道死还是活不知道。Tata mati ke tata mati， 哦，itu plastik putih standby dulu 哦。Mangsa tertimbus di bawah dua orang. Bomba sedang mengeluarkan mangsa. Pihak bomba sedang mengeluarkan mangsa. Kawan Melayu banyak. Jadi suruh cakap bahasa Melayu. Titi runtuh di Taman Serdang. Mangsa ada dua orang di bawah. Ya, bukan cakap boleh.
mewah pula. Kejadian berlaku di Serdang, Kedah. Mereka tahu tak tahu pun. Mereka tahu pun tak tahu pun tak tahu. Orang tak tahu lagi, oh, tengah dekat dalam lagi, oh. Tak ada dapat lagi. Dua orang terjatuh dalam titik, oh. Ya, ya, tanah runtuh, oh, itu titik sana mapi tanah sedangnya jalan tanah runtuh. Siang-siang kau mencari kau, oh, tak tahu lagi, oh, itu orang. Standby dulu. Mati ke tak ada mati, standby dulu. Oh. Mampi Taman Sedang main jalan, oh. Sekarang saya wajar nak kejana, oh. Melayu, ha, Melayu. Dia cakap sikit Melayu tak ada faktor. Semoga selamat. Saya lau cek nak kejun sangai, oh, tengah cari tu orang, oh. Tak nampak lagi tu orang, oh.
Mana ni? FPM ni mana? Mana ni? Belah sana, belah sana belah sana, belah sana, depan duduk belah sana. Saya ada, saya ada dua. Saya. Mana, mana, mana? Mana, mana? Ah, dua. Ah, Haji, mana main ni? Di belah, di cekak. Sat, sat, sat. Tunggu lagi ya. Lepas mak kasih keluar ada orang oh. Halo, ada. Sedang kedah oh. Iti patah. Hai,是无法把 人拉出来啊。 titi terpatah oh, titi sudah patah. Melody, 这个桥段呐，哈，刚刚还有摩托经过啊，然后跌下去啊。 Hajar-hajar dekat tu Taman Sedang ah, Taman Sedang oh. Moto. Siwang lagi zamil sah oh. Hai berita sikit. Apa dia cakap? Dia cakap. Cakap lah. Buat tak boleh cakap lah. Buat tak boleh cakap lah. Dia cakap. Buat tak boleh cakap lah. Cakap berapa orang satu. Itu macam mana. Dia buat. Saya sedang kedah oh, cita-cita. Ada.
sebab nampak kalau tak tahu. Tak wah, tak wah, cuci wah, cuci wah. Tengah korek lagi, oh. Orang masih tak dapat lagi, oh, tak dapat lagi. Ah, Henry, Henry, terima kasih, ah, yuk tolong saya, oh. Tak wah, tak wah, tengah korek itu orang, oh, tak boleh keluar itu orang, tak boleh keluar. Henry, Henry, you tulis bahasa Melayu, oh, kasih dapat orang tengok tak? Oh, bahasa Melayu tak baik, tak bagus ya saya. Di location, oh, dekat Sedang Kedah, oh, Taman Sedang, titik teruntuk. Liang San Ge di sana wah, oh, Liang San Ge di sana wah. Liang San Ge di sana wah, man sen isya de, man sen isya. Buka bapa dah buntu ah. Tadi ya. Tahu, tahu ini, apa nama pak? Kenapa bapa? Ya? Tadi pukul 10 itu macam, oh, jambatan ini teruntuh, oh. 10 macam, pukul 10 macam. Di jambatan teruntuh, oh. Sebelah ni pukul 11:28 lah, oh. Masih tengah korek lagi itu orang, oh. Eh, gimana cakap? Kau cakap? Kau cakap? Kau tak nampak ni, oh. Orang tak nampak. Eh, 7,000 orang tengok-tengok.正在挖着那个人哦，两三个已经在下面挖了哦。Bomba sudah turun, 3 orang, oh, dapat tengah korek lagi, oh, itu orang. Masih standby, oh. Masih standby. Qiao xia shi shui, oh, qiao xia shi shui.
还能挡不能挖，你没有看吗？这个绳子警方已经围起来了，警方已经封锁，怎样去挖呢？ 警方已经封锁现场哦，封锁现场。警方已经封锁现场哦。不能哦，警方不给人家挖。 Sekarang ada dua orang dalam runtuhan titi di Taman Sedang Kedah. Melayu. Identiti belum dapat diketahui lagi. Nanti ada orang terima itu Melayu banyak. Cakap bahasa Melayu, buat tak tahu. Oke. 有一个在讲什么鸟话，一个在讲什么，他讲什么，他讲什么，讲什么，他讲什么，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 
cakap itu bomba sudah 5 orang turun cakap. Bomba sudah 5 orang turun. Bomba sekarang sudah 5 orang turun, belum jumpa lagi. Tertimbus. Tak tahu, aku pun mana tahu cakap Cina.拉卡斯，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 
好像是找到了哦，别来好了，再穿着手套哦。 Tanah runtuh, oh, tanah runtuh. Sini sih ho, oh, bawa sungai, oh. Belakang sikit. 哎呦，不是，啊，那现在都在下雨哦，像弟弟都在轮刀啊，把我都什么搞松了，把我阿的阿爷阿姨阿爷挂。
下面的水非常大，你看越来越大了哦。下面的水一直在割，都把我阿的阿爷哦，阿爷把我刮了去，这里呢，当然不拿轮刀了。 Tadi pukul 10 itu macam ini tanah runtuh. Oh, sampai sekarang tengah korek lagi ya. Oh. Saya pukul 10 berdiri sampai sekarang dah setengah tunggu kita masih pun tunggu saja. Tanda sampai sekarang 10 pukul 10 sampai sekarang bomba ni tengah masyarakat nak macam mana kasih dia naik. Belakang sikit. Eh, apa ni? Belakang. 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 Belakang.
Lagi lalu sikit. Tolong kita sama eh. Lagi. Jangan pergi sana. Sebelah sini mai lagi sana. Jangan pergi bawah. Pergi bawah tu. Pergi bawah. Ya. Lebih. Terang malu lu. Mati ya. Nek le robo kompom mati. Cekak apa? Cekak. Nak cakap apa ni? Oh, okey. Nanti kalau, aku tak tahu cakap apa. Okey. Orang tu dah meninggal, dah mati. Itulah. Kau nak cakap apa? Orang tak nampak you. Okey. Seorang tak ada orang. Okey, Sima. Kami berhati-hati ya tengok. Datang gitu datang. 2.6 km. Bukan tanah untuk ada titi untuk titi tebing titi untuk. Bukan tak pengen ambulans ni, ambulans bomba semua dah. Nama orang dah. Bangsa Melayu Melayu.黑车也来了啊，黑车应该是凶多吉少了哦。 什么时候都弄了？ 咋嘛地啦啊咋嘛地啦咯咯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 
Tolong menerong ah sekarang ah semua tolong menerong juga. Tongsing seri ah. Ramai-ramai, tolong tarik pun tak boleh jalan, oh itu motor, oh. Ramai orang tolong pun tak boleh keluar. Dia cakap orang sekarang tolong menolong. Depan sikit nak tengok tak boleh sebab poli tak pergi. Ada nak turun bawah tu. Pihak kuasa tengah jalankan tugas untuk usaha-usaha menarik banyak keluar daripada tanah runtuk. Atas sikit apa tanah baru. Mangsa ada dua orang. Satu dah jumpa, satu lagi tanah. Bang. Okey, tebing untuk, tebing untuk. Tebing untuk. Sedang kedah. Sedang bawa tadi oh yang saksi tadi. Untuk orang di dalam selamat. Nak batu nak selamat. Lama. Dia muka nang tu. Lama aku angka 10. Aku pergi ambil dia pukul 10. Pukul 10 tadi dalam tu. Eh, sekejap walaupun jawab berada. Ke belakang. Bok. Tiga puluh orang tarik, tak bergerak. Belakang sikit, jangan tolak pada tali ni. Tolong bagi longgar sikit. Jangan tolak tali. Jangan putus tali tu, kang. Belakang sikit. Tolong tali siapa nak bayar? Sekejap, kita tengah tolong, oh. Jaga tepi tu tak kuat lah tu. Nak jumpa bawah ni. Rakyat-rakyat pun tolong bomba tariklah itu motor keluar, oh. Thank you.
Baik. Nanti pasal. Biasalah sekarang ni viral. Air orang tu kena jaga. Baik. Sama rakam. Okey. Tinta jangan, jangan lu lah. Baik.